Apple. Apple. B. Ball. Ball. C. Cat. Cat. D. Dog. Dog. E. Elephant. Elephant. F. Fish. Fish. G. Goose. Goose. H. Horse. Horse. I. Ice cream. Ice cream. J. Juice. Juice. K. Key. Key. L. Lion. Lion. M. Mouse. Mouse. N. Nut. Nut. O. Orange. Orange. P. Pig. Pig. Q. Queen. Queen. R. Rabbit. Rabbit. S. Sun. Sun. T. Tiger. Tiger. U. Umbrella. Umbrella. V. Violin. Violin. W. Worm. Worm. X. Xylophone. Xylophone. Y. Yatch. Yatch. Z. Zebra. Zebra. A. Apple. Apple. B. Ball. Ball. C. Cat. Cat. D. Dog. Dog. E. Elephant. Elephant. F. Fish. Fish. G. Goose. Goose. H. Horse. Horse. I. Ice cream. Ice cream. J. Juice. Juice. K. Key. Key. L. Lion. Lion. M. Mouse. Mouse. N. Nut. Nut. O. Orange. Orange. P. Pig. Pig. Q. Queen. Queen. R. Rabbit. Rabbit.
S. Sun. Sun. T. Tiger. Tiger. U. Umbrella. Umbrella. V. Violin. Violin. W. Worm. Worm. X. Xylophone. Xylophone. Y. Yach. Yach. Z. Zebra. Zebra. A. Apple. Apple. B. Ball. Ball. C. Cat. Cat. D. Dog. Dog. E. Elephant. Elephant. F. Fish. Fish. G. Goose. Goose. H. Horse. Horse. I. Ice cream. Ice cream. J. Juice. Juice. K. Key. Key. L. Lion. Lion. M. Mouse. Mouse. N. Nut. Nut. O. Orange. Orange. P. Pig. Pig. Q. Queen. Queen. R. Rabbit. Rabbit. S. Sun. Sun. T. Tiger. Tiger. U. Umbrella. Umbrella. V. Violin. Violin. W. Worm. Worm. X. Xylophone. Xylophone. Y. Yach. Yach. Z. Zebra. Zebra. A. Apple. Apple. B. Ball. Ball. C. Cat. Cat. D. Dog. Dog. E. Elephant. Elephant. F. Fish. Fish. G. Goose. Goose. H. Horse. Horse. I. Ice cream. Ice cream.
J. Juice. Juice. K. Key. Key. L. Lion. Lion. M. Mouse. Mouse. N. Nut. Nut. O. Orange. Orange. P. Pig. Pig. Q. Queen. Queen. R. Rabbit. Rabbit. S. Sun. Sun. T. Tiger. Tiger. U. Umbrella. Umbrella. V. Violin. Violin. W. Worm. Worm. X. Xylophone. Xylophone. Y. Yatch. Yatch. Z. Zebra. Zebra.